OK, すみません、先輩。レディー。OK、ミュージック。あ、ルフィ、ルフィ。ガルフィ、ガー。Go!
Bumibili na mga barangan, kukuluan pushback, di customhan. First rata di pit nombos soon delay. Cepat, cepat, bagus, bagus. Galufi go! Tadi bolehnya, dia potong. Kan ada ungguk depannya tadi, dia berhenti juga. Dia gagal dan enggak. Galufi go! Galufi go! Galufi go! Galufi go! Mulut Lutfi lagi ada aiskrim. Orang ni gagal makan. Galufi go! Galufi go! Galufi go! Galufi go! Alright. Yeay! KCR number 2, KC last. Yeay! Luffy, nangga! Luffy, nangga! Yeay, Luffy, nangga! Siapa? Tengok mulut Tufi ada aiskrim.